pakai macam ni. Mana ada orang pakai mask macam tu? Dah ke? Syah. Ali dah nak masuk. Okay. Bye. Bye. Alisa. Alisa. Sini, bapa betul kemas. Apa pakai emas macam ni? Siapa ajar macam ni? Nanti, nanti. Nanti. Dah. Dah belum? Syah. Syah. Alisa. Dah belum? Dah. Dah. Eh, mama dah pergi, nanti kejap lagi awak.